Oh, dah biar migi cak nama ya? Heh, payah rosak cak nama ya ma? Wabah suri kak ketemu sa. Ayah, migi enteng kasang jok. Pak. Aku belum hai dek. Bang bang enteng kas kara jok kena mo. Oh eh, enteng kade enteng kai gen. Tak wabah bang bang enteng kaca wa. Aduh biar nukon cak nama naya ngah. Bang bang suri kak ketemu sa iros ken jok kena mo. Cari tak kuba. Oi, mai orang tuk ni SS Sentison Chesim. Oh, dah lulus kali ni life hack rancun ni. Nama yang aku langsung tahu ni joknas. Kau ada video kau boleh ni boh. Aku channel lu kita longgeng cuma ada subscribe kabo. Dengan mana hi, ya cikgu baca kau ni kita video kau start kan ha. Oi, intro. Ni apa jok? Tahu biar mai ni apa katun kau apa jok? Nina, mai tak nak menga? Oh, katun ni kosong kaya plastik kau endap nak menga? Oh, aru cat patah kau endapat kuing ya? Oh, Tipin. Oh my god. Tipin tariasa, nama dia nampla ya? Tahu bahawa wabi absen yang ini cak aku deh belong nok. Ya ramai sa, ya bi absen ini baca kuaknya. Hek ni bimu mai, mai tak kebun besok yang mui rara. Ayo, macak jawa. Ngade. Ya rundi be, wal cak nak mian cempon, tak kubat cengatan mac jengat aneng. Ayo, kia orang kura mainan besok yang jok. Stop it, get some help. Oh ya lekha cie sok nak mianga, tak kubat ide hekan ung jeng jok, nanti kita gemukan sok ya. Nina, mac nak mianga, tau deh lekha cie sok nak mana nok. Kalau tak jok ya korang kaya mengna, tiga mengna, juta ni, kalau tak kebukan aku tiga mengna, jenu sekian mengna. So tak jok, ayah, cengai jok deh. Oh ya saya hekba, mandi saksi ni kisah rupak na don kebak korang asik payah mengna, aru aku baca kalgi ja, antang ni juta ni, kalau tak kebaci, cengata, yan ba hek, wah kini kebade tu antang kisah aku mai cir pak nok, borok si. Asong canci bos, na cakai kam kamu tengok, cakap na tengah hor na skim na ruwi mengna, ringa to tak pelit koka onde asong mai takkan, oh eh tengah teringin mo, Nina ya madam ramai tak ha? Nafas kanan cap tengah kan. Angna komen o agan bos hawarang cateng atan tak pelit hari rogen. Angade hari jawa bubble si doma bubble ciri angen cateng ate ringai gen pinora bubble si kitchen tak kapan dongjeng gen mungjude masih jengen mu. Oh betop cikok ana taknya honda neng. Hek ni bimbingan je kau bimisukai yang orang dia, eh? Nanti kita anggap tak nak mengingat, kini lu cukup nama. Hai, try kali ni na. Ah, try kali ni kan betul mo. Bang. Catch match. Mana mana, mana tahu dia. Mana ni kan? Ni bimbingan. Ni nak tarik, tarik. Raba lepas makan, canggih juga. Bang. Two hours later. Hai, the last. Dah raba lagi sedunggal. Sini. Kau mana mo? Dikit abu mo. Dikit akhir. Ayah, semua sokongan ni kini dia. 2000 years later. Bruh. Ha. My pillow don't scan it. It work. Dah udah kini rugi barang topi kan, napa nang zuka, aru rak napa nang zuka. Begitu tak kini ko topi thari abo. Bang. He? Topi dong macam ni rua. Tak pelik kini ko thari rua kamu. Kali antang topi ko dikit sentuh kat nasi naik cem. Oh, jadi cukup kena tak kini honde. Nana tak kini hon. Tanam. Ha, ina mena katun apa jok? Dekorat jok. Tiap mana mereka niya, deh tiap bo, ada tiap bo, ini mana, kanjuran bo, oh tapatnya, deh tapatinjo, dawai pot tapat kau niya, aha, tu mereka, oh sendal, katun ko sendal thari sang jok, slipper nak berangku masih cama, katun aku thari kan niya. Dehai video kena macam tata nak kamau cakap untuk bako sendal si kapo, bahek kapo, jeba nak kapo, diubah subscribe kapo, aru unbox bell icon badunga ukupa press kapo, dengan mana like, komen kapo, deh angade ikanok karena sendal tungca jago thailand angin, bye bye.
Thank you.